Air masuk daripada sana pergi ke sini. Cantik mana ni. Mak dapat ikan 9 lagi. Buat asam pedas sedap ni. Papan ni mah. Wah, ikan pertama untuk saya hari ni. Tak tahu ikan apa. Alhamdulillah. Ah, letak dia makan terus. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dekat tengah. Betul betul dekat tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Kecil bana. Oh, jangan terlepas, jangan terlepas, jangan terlepas, jangan terlepas, jangan. Bismillahirrahmanirrahim. On. Dek. Kita jom ni ikan ni. Tak ada nang bay. Mak tolong kak. Muka dia ya? Hello. Nak kena angkat. Wow, ikan apa ni? Siakap, siakap. Wow, siakap. Yes, alhamdulillah mak, rezeki. Siakap. Oh, usah enggak? Enggak mah. Oh, boleh lah. Boleh dah. Yang depan yang kecil. Ikut saja dapat. Kecil. Alhamdulillah. Yes. Dapat. Yes. Tolong mak, tolong. Ni yang besar, sini kecil sikit. Tak apalah. Ya lah ni. Oh, yes. Alhamdulillah. Apa ni? Oh, ruan. Keli. Wow. Alhamdulillah. Diletak lagi dik. Itu memang tempat keli ke besarnya? Kat situ lagi. Kat situ lagi dik. Wow. Wow. Alhamdulillah. Syukur. Tu apa kat letak kat situ je lah. Berkat nama Allah yang Maha Kuasa. Alhamdulillah. Ya Allah. Syukur padamu ya Allah. Dua ikut dah. Tak betul.